Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, thumma alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal 'alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Yang dimuliakan fadilatul ustaz, pengurus majlis dan imam kita, nazir masjid, pengurusan masjid, ahli jawatan kuasa masjid At-Taqwa. Bukan sahaja masjidnya taqwa, insyaAllah jamaah pun ahli taqwa insyaAllah, sama ada muslimin ataupun muslimat. Alhamdulillah, lagi kita bersyukur sangat Allah masih lagi memanjangkan umur. Dan sebagaimana doa yang kita baca, Allahumma balighna Ramadan, wahai Allah, sampaikanlah umur kita ni sampai bertemu dengan Ramadan Al-Mubarak. Sebagaimana kita sedia maklum, bila dekat mari Rejab, kita akan bunyi doa, dengar bunyi Allahumma balighna Ramadan, sampaikan umur kami kepada Ramadan Al-Mubarak. Saya bila dengar doa tu pun, kita pun teringat ulama-ulama salaf dulu, mereka berdoa untuk sambut Ramadan 6 bulan sebelum Ramadan, tak berhenti berdoa untuk dapat Ramadan. Dan 6 bulan selepas Ramadan pula, minta amalan Ramadan yang duk kita buat sebulan tu agar Allah terima. Jadi walaupun kita baru start berdoa, kita minta Allah beri kekuatan kepada kita untuk bertemu dengan Ramadan Al-Mubarak. Kemudiannya pula, bulan hidup kita ni penuh dengan sejarah. Dan sejarah-sejarah yang hebat dimulakan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan kita tidak boleh putus dengan sejarah. Dan kebanyakan bulan-bulan kita, bulan bermula daripada Muharram, kemudian bulan Rabiul Awal, kemudian datang Rejab, dan Rejab sebagaimana bulan persiapan untuk kita menyambut Ramadan Al-Mubarak. Ada ulama, saya pernah baca satu tulisan cantik betul. Dia kata Ramadan Rejab ialah bulan untuk kita menanam. Kemudian bulan Syaban, bulan mula berbuah, dan bulan Ramadan musim nak kutip buah. Dia buat contoh, kalau kita menanam durian, tanam durian bulan Rejab, tanam, kemudian Ramadan dia mula berbuah, bulan Syaban berbuah, dan bulan Ramadan tu bawa tikar bantal, tunggu buah durian jatuh. Punya special kita punya Rejab untuk menggugah hati kita supaya mula bersiap, bersedia untuk Syaban dan kemudian untuk Ramadan. Sebab itulah lahirnya doa. Dan doa tu sebenarnya bukan daripada Rasulullah, Allahumma barik Ramadan, doa-doa orang yang mau menghadapi Ramadan. Dan doa yang paling special ialah balighna Ramadan. Sebenarnya berkat bukan bulan Rejab, berkat ialah bulan Ramadan Al-Mubarak. Sama juga, walaupun hadis tak kuat, tapi untuk berdoa kita diharuskan. Sama juga ya, macam ada kesilapan hadis dhaif yang menyebut Ramadhan ini awaluhu rahmah wa awsatuhu maghfirah kemudian wa akhiruhu itqam minan nar. Itu hadis dhaif.
Sebab kalau kata awalnya rahmat, kemudian di tengahnya keampunan, di hujungnya selamat api neraka, yang tak tepatnya sebab Ramadan ini awalnya rahmat, di tengah awalnya berkat, awalnya boleh selamat daripada api neraka. Jadi rahmat ada setiap saat, setiap detik. Keampunan ada setiap awal Ramadan, tengah Ramadan, hujung Ramadan. Dan selamatkan daripada api neraka pun awal Ramadan ada, tengah Ramadan ada, hujung Ramadan pun ada juga. Tapi yang pentingnya kita sambut Ramadan dengan ilmu. Itu yang orang Jawa sebut, when you stop reading, you stop leading. Jadi ilmu memimpin kita. Jadi malam ni nak cerita sikit Isra Mi'raj, supaya kefahaman apa isi dalam kandungan itu membawa kita semangat Syaban, dan kemudian kemuncak hidup kita ialah Ramadan Al-Mubarak. Muslimin yang rahmati Allah sekalian, bila ceramah kat sini Tuan Pengerusi sebut tadi, saya sebenarnya teringat mengajar kat sini 20 tahun dulu. Mengajar. Kemudian saya ingat, kemudian saya kena ban, tak boleh mengajar, kena gam kat sini. Saya ingat lagi sebab kena gam tu, sebab tak mari ceramah. Janji kuliah subuh tak sampai. Sebab masa tu saya mula mengajar kat Universiti Islam. Lepas tu banyak ponteng sebab banyak training, dan training pula 3 hari 2 malam. Ceramah saya biasanya, saya buat ceramah indoor, outdoor dan tidur. Jadi sebab tu tak boleh pergi ke masjid, sebab tidur dekat, biasanya dekat Janda Baik, kampung Janda Baik. Jadi saya faham. Jadi malam ni boleh mari ceramah pula, teringat kepada tuan-tuan. Dan macam nampak wajah-wajah berseri masih hadir kat sini. Dan pernah imam kita je lah, kadang-kadang anak-anak kita macam budak tu duduk berlari-berlari, nampak je berlari-berlari, nanti besar jadi imam besar tu. Macam imam kita dulu katanya kecil, tapi sekarang Alhamdulillah. Ada orang tuan-tuan, dia mari lambat kat masjid, mari lambat. Ada orang mari awal, datang masjid awal, tapi duduk belakang juga. Ada, misalkan kan, ada orang hari Jumaat, dia mari awal tapi duduk belakang. Ada orang hari Jumaat, mari lambat, mari lambat, tapi walaupun mari lambat, dia duduk depan. Ada orang, minta maaf, kita kadang-kadang umur lanjut tapi tak belajar. Bila tak belajar, di belakang juga jadinya. Ada orang muda baru belajar tapi banyak ilmunya, bawa ke depan, jadi imam juga akhirnya. Semoga kelebihan masjid, taqwa dan ilmu yang kita belajar. Muslimin yang dirahmati Allah sekalian, Isra wal Mi'raj. Isra Mi'raj ialah ada banyak dia punya poin penting. Antara poin penting Isra Mi'raj ialah, antaranya ialah ikraman, memuliakan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allah muliakan Rasulullah dengan mukjizat yang pelik, yang memang tak masuk akal. Tapi itulah kelebihan Rasulullah. Dalam satu tulisan saya baca, kalau kita nak cinta Nabi, kita kena kenal Nabi Muhammad dulu. Kalau kenal Nabi, baru boleh cinta Nabi. Nak kenal Nabi ada 5. Saya sebut laju je. Nak kenal Nabi ada 5 hebat Nabi Muhammad. Yang pertama, nak kenal Nabi kena belajar, satunya dipanggil As-Sirah An-Nabawiyah. Kena belajar sirah Nabi daripada mula sampai akhir. Kita kadang-kadang tak berapa sangat khatam sirah Nabi. Tak apa, satu. Yang kedua, nak kenal Nabi kena baca Asy-Syama'il Al-Muhammadiyah. Satunya sirah Nabi, kena baca Nabi lahir bila, kenapa dan sebagainya, daripada apa poin penting kenabian Nabi Muhammad. Nabi Muhammad sirah dia paling penting, sunnah Nabi paling besar sekali lah. Sunnah ialah ad-da'wah, berdakwah untuk beribadat kepada Allah. Itu sunnah paling besar. Yang keduanya, kena belajar dia panggil Asy-Syama'il Muhammadiyah. Syama'il maknanya bentuk badan Nabi, muka Nabi, jalan Nabi, sifat Nabi. Kalau kita belajar bukunya Syama'il Muhammadiyah, ditulis oleh Imam Tirmizi, kalau kita baca hadis tu macam kita tengok Nabi Muhammad.
Jadi cinta akan bertambah bila kenal wajah Nabi, muka, cara Nabi berjalan, Nabi bercakap, Nabi makan apa, rambut apa, rambut Nabi, bentuk Nabi dan sebagainya. Kalau saya masih ingat tulisan apa nama itu, cerita Abdullah ibnu Mas'ud. Abdullah ibnu Mas'ud, dia pernah berjalan satu pokok dengan sahabat, jumpa satu pokok. Bila jumpa satu pokok, tengah jalan dia minta sahabat, berhenti jap, aku nak tunjuk satu benda. Pokok tu ada dahan, dahan dia merenduk ke bawah macam tu. Dia berjalan, orang tengok dia, dia berjalan, kemudian dia sengaja tunduk bawah dahan tu. Orang tanya kenapa macam tu. Aku pernah tengok Nabi Muhammad dulu, ini punya dahan, Nabi jalan tunduk kat sini. Malah pernah satu ketika dia tengok sahabat, dia terhenti jap, dia berhenti satu ke pokok, dia pergi buang air kat situ. Duduk, cara buang air sembunyi tutup. Kenapa? Nabi Muhammad pernah buang air kat sini. Okey, jadi nak kenal Nabi kena baca Syama'il Muhammad. Yang ketiga, dia kata kena belajar, nak kenal Nabi kena belajar satunya dia panggil Dalail An-Nubuwah. Kena belajar mukjizat Nabi Muhammad. Dalil kebesaran Nabi Muhammad ada 1000 mukjizat Nabi. Salah satunya Al-Isra' wal Mi'raj. Nak kenal Nabi. Yang keempat, kena belajar juga namanya Asy-Syara'i' An-Nabawiyyah. Syariat Nabi. Kita belajar fiqah. Ustaz-ustaz mengajar fiqah sebenarnya mengajar Nabi Muhammad. Kita belajar ilmu tafsir, tentang tafsir ayat itu sebagai sebab turun, sebab nuzul, sebenarnya cerita tentang Rasulullah. Belajar bab tauhid tentang Rasulullah, bab muamalat, riba, jual beli, sistem zakat dan sebagainya, bernegara, berpolitik, itu tentang Rasulullah. Dan yang kelima, kita kena belajar satunya khasa'is an-nabawiyah, ciri-ciri khusus yang ada hanya pada Nabi saja. Contohnya Rasulullah tak makan zakat, Nabi tak makan sedekah, Nabi hanya terima hadiah. Rasulullah kalau akhir bulan Ramadan, Nabi Muhammad berbuka puasa waktu sahur. Waktu maghrib Nabi tak buka puasa, dia azan saja, solat, ibadat, sampailah sahur. Waktu sahur itulah waktu berbuka puasa. Sahabat pun tanya, boleh tak aku pun nak ikut kamu? Rasul kata jangan buat, sebab aku makan. Aku makan dengan zikir-zikir, aku diberi makan oleh Allah dengan zikrullah. Jadi salah satu nak cinta Nabi, belajar tentang yang ketiga tadi tu, apa dia? Dalail An-Nubuwah, iaitulah mukjizat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, termasuk Isra' wal Mi'raj. Ikhwanul Muslimin rahimakumullah. Apa khabar semua? Sihat ke? Sebenarnya ceramah Isra' Mi'raj ni kalau ustaz tak mari pun tuan-tuan boleh ceramah lah. Dah tahu dah poin-poin nak ceramah. Jadi saya hanya mengulang aje lah. Mengulang. Okey. Isra' Mi'raj pertama sekali memuliakan Rasulullah. Dia merupakan Isra' maknanya rihlatun ardhiyah. Perjalanan bumi ke bumi. Namanya Isra'. Mi'raj ialah rihlatun samawiyah, perjalanan daripada bumi naik ke langit. Jadi hidup kita kena berjalan, hidup kita kena bergerak. Minta maaf tuan-tuan, berjalan, bergerak memang itu tanda orang cemerlang. Hijrah, orang nak cemerlang dia kena bergerak. Kalau baca cerita apa nama itu Ashabul Kahfi, dia tidur 309 tahun. Dia tidur, dia tak senyap. Wa nuqallibuhum, Allah gerak dia kanan kiri, kanan kiri. Tidur 300 tahun kena bergerak. Bukan 300 tahun, kita tidur semalam pun kena bergerak juga. Tidur sebelah sini, bangun sebelah sini. Kena bergerak, kalau tak bergerak tak jadi. Kena bergerak. Orang pergi haji, bila pergi haji ada satu nama wukuf di Arafah. Wukuf tu, wukuf makna berhenti. Berhenti maknanya badan berhenti, tapi hati tak boleh berhenti. Akal tak boleh berhenti, kena berjalan seolah-olah kita di padang mahsyar. Hati kena bergerak. Dan baru ni berlaku satu gerakan di Turki. Bergerak juga. Bumi rupanya kena bergerak juga.
Kalau bumi tak bergerak, maka dia tak boleh hidup. Jadi sebab itulah bumi kena bergerak untuk membetulkan mana-mana yang tak kuat, dia bergerak. Bila bergerak, lepas bergerak, bumi akan lebih kuat, akan lebih tidak bergoyang lagi lepas. So bergerak tu nama tak seronok. Namanya Iza Zulzilatil Ard. Jadi minta maaf, bila sebut bergerak tu ada orang tanya, kenapa Isra Mi'raj, kenapa gempa bumi tak berlaku di Israel? Kenapa tak berlaku di Amerika? Kenapa berlaku di negara orang Islam? Jadi pertama sekali, bergerak itu fitrah orang, fitrah makhluk. Alam bumi bergerak, bukit, bukit bukau pun bergerak. Jadi dia bergerak untuk, tadi sebut, untuk kemaskan. Cuma bergerak bumi ni, kalau tak ada Rahman, tak ada Rahim Allah, hancur bumi Turki tu, dan mungkin negara lain lebih hancur. Jadi Rahman Rahim Allah tu, Allah jaga dia bergerak kawasan tertentu saja, dan bumi akan lebih kuat. Sebab itu fitrah dia. Cuma bila berlaku saja gerakan itu, ada yang menjadi mangsa, ada jadi mangsa lah, mati dan mati pula angka yang banyak. Dan bila mati yang banyak, tuan-tuan sekalian, Allah tidak jadi, wama khalaqna samawati wal ard wama bainahuma la'ibin. Allah tak jadikan sesuatu itu main-main, tak ada. Kalau orang mati, maka mati syahid ada berapa? Mati syahid ada 7. Syahid ada 7. Hadis menyebut mati syahid yang pertama dia panggil mati syahid ada 3. Syahid dunia akhirat. Yang itu mati dalam perang. Yang kedua, mati syahid akhirat. Mati syahid akhirat antaranya mati kemalangan. Mati syahid dunia ialah mati kerana pertahankan perkara dunia, kita mati. Contohnya harta kita, kita simpan, penyamun masuk, kita lawan, kita mati. Itu mati syahid dunia. Mati syahid akhirat, ini dia Nabi sebut. Pertama Nabi sebut al-mat'un, mati sebab ta'un. Orang mati kena ta'un, mati syahid akhirat. Mati syahid akhirat, Allah selamatkan daripada azab hari dia mati. Hari dia susah, dia selamat daripada azab. Yang kedua al-mabthun, orang mati sakit dalam perut, kanser perut ke, kanser rahim ke, apa-apa dalam perut. Kemudian al-mat'un wal-mabthun. Kemudian al-tahtal hadam, orang mati jatuh bangunan, ataupun bangunan jatuh tadi, ataupun jatuh. Yang keempat mati syahid ialah al-haraq, mati al-haraq, mati terbakar. Yang kelima al-gharaq, mati tenggelam. Yang keenam wal mar'atu allati tamutu bijam'in, orang perempuan mati bersalin. Sebelum bersalin mati, tengah bersalin mati, lepas bersalin mati, mati. Dan lagi satu ialah orang perempuan yang mati tak ada jodoh. Dia mati jodoh tak ada, sampai tua Andalusia, anak dara lanjut usia, kemudian tak ada jodoh, dia jaga, dia tak berzina, jangan, matinya mati syahid akhirat. Orang laki-laki mati tak kahwin, rugi saja. Perempuan itu untuk orang perempuan saja. Saya ada kawan saya, bila pada isteri mati, ramai tua-tua ni isteri mati. Bila mati, tadi saya jumpa, dia kata aku tak nak kahwin, kenapa? Tua susah jaga orang. Sebenarnya sahabat-sahabat Nabi dulu, kalau isteri dia mati, dia takut sangat jumpa Allah dalam keadaan bujang. Takut sebab rugi pahala kurang. Ke situ pula ustaz, tajuk lain. Okey, Isra' wal Mi'raj ialah memulakan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di Isra' Mi'raj kan, tahunnya ada khilaf ulama. Bagaimana disebut oleh ustaz tadi, ada beberapa tahun, tapi tahun yang paling disepakati ialah 27 Rejab. Tahun ke-10 sebelum Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dilantik, setelah dilantik menjadi rasul. Ada banyak sangat tarikh dia. Ada kata 3 tahun sebelum, ada kata setahun sebelum. Tapi pendapat kata yang lebih 27. Jadi tak fokus sangat kepada tarikh. Yang penting Isra' Mi'raj ialah berlaku selepas kematian. Yang pertama Khadijah meninggal. Khadijah meninggal, dan seminggu selepas Khadijah meninggal, ataupun 10 hari selepas Khadijah meninggal, mati pula Abu Talib. Khadijah meninggal.
Jadi muslimin yang dirahmati Allah Taala, bila mati Khadijah, maka Rasulullah dibawa ke Taif dulu. Pergi Taif dan balik daripada Taif barulah dibawa apa nama itu Isra Mi'raj. Jadi lepas Rasulullah wafat mati Khadijah, Rasulullah dibawa terbang naik ke langit untuk menghiburkan apa nama itu Rasulullah. Jadi kita ni kalau anda sedih-sedih kehilangan kematian, fly lah, terbang pergi ke Mekah, terbang pergi ke Palestin, terbang pergi tempat elok-elok lah. Okay, muslimin dirahmati Allah sekalian. Jadi Isra, Allah memulakan cerita Isra wal Mi'raj ini dengan apa nama itu perkataan Subhanalladzi asra bi'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas sami'ul basir. Jadi Allah mulakan Isra wal Mi'raj dengan perkataan Subhanalladzi, maha suci Allah. Ikhwan dan muslimin, tuan-tuan, saya cerita dia Isra ni ceramah sampai kuabusan, sampai pukul Haji Yassaf. Sekarang pukul 8:30. Kalau sampai pukul 9 boleh tunggu, 9 suku boleh tunggu, 9:30 boleh tunggu. Boleh tunggu? Ah, tuan-tuan tunggu je lah. Saya balik awal lagi. Tak maaf guru tuan-tuan. Pendek cerita, Isra Mi'raj ni ialah cerita yang pertamanya nak beritahu Nabi Muhammad bergantung hanya kepada Allah sahaja. Dr. Said Ramadan Al-Buti yang meninggal dunia beberapa tahun lepas, mati ketika sedang ceramah macam ni lah, bukan macam ni, dia ceramah dekat masjid di Syria, sedang ceramah apa nama itu tentera Assad duk bom dia dalam majlis. Dia menyebut, dia kata, kenapa Allah matikan ayah Nabi? Umur ayah Nabi 20 tahun saja, 20-an. Lepas ayah Nabi mati, mak Nabi mati pula yang tempat Nabi bermanja. Lepas mak Nabi mati, Nabi duduk dengan atuk dia. Atuk dahlah baik, dahlah kaya, berkedudukan, mati juga. Dahlah mati semua tiga, duduk pula dengan Abu Talib yang tak Islam. Sebab tu Nabi kata apa? Adzabani Rabbi fahsanat dibi. Nabi jadi baik bukan sebab ayah Nabi. Nabi jadi hebat terkenal bukan sebab terpengaruh dengan mak Nabi, bukan sebab atuknya punya kedudukan. Kita kan begitu, banyak terpengaruh. Kalau ayah kita orang politik, anak-anak mudah naik jadi ketua cawangan sebab ayah politik. Betul, kawan saya suaminya doktor, isteri doktor, anak-anak doktor, muka semacam baik je nampak, cermin mata semua pakai macam doktor. Baik-baik. Ada satu keluarga tu ayah dia askar, anak-anak askar semua. Ada satu keluarga tu ayah dia tok bomoh, tok bomoh, tok bawang, semua tok-tok semua. Tapi Nabi Muhammad, ketika orang jahiliah semuanya tak ada akhlak, tak ada peribadi, atuknya Nabi muncul seorang diri. Nabi kata, yang ajar aku jadi begini Allah, yang didik aku Allah. Jadi mula-mulanya Nabi bergantung kepada Khadijah, sebab Khadijah ni apa dia, dia itu hartawan. Khadijah tu jeritawan, kemudian apa lagi, dermawan. Jadi wang-wang tu semua Khadijah punya. Kahwin dengan Khadijah, jadi orang malu alah dengan Khadijah. Sama juga Abu Talib, orang malu alah nak apa-apa kan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi Isra Mi'raj ceritanya Nabi dah tak ada harapan lagi untuk bergantung kepada al-bashariyah, kepada manusia. Allah nak minta Nabi bergantung hanya kepada Allah. Jadi sebab tu orang Islam bila cerita Isra Mi'raj, cerita bergantung, berharap hanya kepada Allah. Sebab itu Allah mulakan Subhana, maha suci Allah. Tuan-tuan, kenapa kita pagi-pagi Subhanallah 33 kali, Alhamdulillah 33, Allahu Akbar. Siapa baca ni 33, 33, Allahu Akbar, selesai dengan Allah, Allahu Akbar Kabirah tu sampai 100 kali, Allah akan ampunkan dosa kita walaupun dosa kita macam buih di laut.
Pagi lepas sembahyang baca. Apa ada di sebalik itu? Subhanallah ni maknanya Maha Suci Allah. Jadi sebab tu Isra Mikraj, Maha Suci Allah ini dalam konsep tasbih. Yang pertama sekali, Allah tasbih Allah. Allah mentasbihkan Allah. Subhanalladzi. Allah tasbih Allah. Yang keduanya, malaikat mentasbihkan Allah. Sebagaimana berlaku gibuk betul, Allah ajar apa itu ayat tasbih, malaikat baca tasbih. Yang ketiga, manusia mentasbih Allah. Yang keempat, segala al-khalaiq, makhluk yang adanya, semua memuji Allah. Dan satu lagi, pujian orang-orang syurga kepada orang masuk syurga, subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Itu doa orang ahli syurga dalam kepada orang sama-sama dalam syurga. Jadi saya tak baca dalil-dalil tadi, cuma nak sebut Allah puji Allah, maknanya Allah tasbih Allah. Sebab ada tiga pula ulama kata, kenapa Allah puji Allah? Yang pertama, sebab Allah ni dia buat sesuatu semuanya al-jamal. Sebab Allah buat semua cantik, langsung tak ada cacat. Al-jamal. Yang kedua, al-kamal, semuanya sempurna. Yang ketiga, al-jalal, penuh dengan kuasa. Tiga, al-jamal, Allah buat cantik, tak ada kurang. Al-kamal, Allah buat sempurna. Dan al-jalal, ada kuasa. Jadi tasbih, sebab tu kita, bila kita terima Allah, segala Allah buat terbaik, tak ada kurang, semuanya ada hikmat, cuma kita tak nampak, macam berlaku di Turki. Maka kalau kita boleh terima Allah tu, barulah kita boleh sebut alhamdulillah, terima kasih ya Allah. Malah tuan-tuan, ulama dia panggil apa? Ulama ulama salaf. Ulama salaf ni zaman Rasulullah, zaman sahabat, 300 tahun. Kalau mereka dapat musibah, dapat apa-apa musibah, mereka akan sebut 3 kali perkataan. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Baru sebut inna lillah wa inna ilaihi raji'un. Kenapa sebut alhamdulillah 3 kali? Sebab segala musibah kita terima dapat 3 faedah. Bila musibah datangnya, Allah buang dosa. Sebab tu sebut alhamdulillah. Datang musibah, Allah nak tambah pahala, alhamdulillah. Datang musibah aja, Allah nak naik makam kita, alhamdulillah. Baru sebut inna lillah. Okey, jadi subhanallazi maknanya kita kena hidup terikat dengan Allah. Maknanya orang Islam, subhanallah, segala yang Allah buat tak pernah ada kurang, tak pernah ada cacat, tak pernah ada celah. Sebab itulah bahasa Melayu sebut subhana, maha suci Allah. Maha agung, maha perkasa, maha bijaksana, maha apa lagi? Mahadir lain tu je, nama maha juga tu, lain tu. Tapi nak cerita pada kita tuan-tuan bahawa konsep umat Islam ni mesti rasa segala-galanya, konsep kita kena balik kepada kuatan subhanallah. Berlaku apa pun, maha suci Allah yang tak pernah ada salah dan tak ada silap. Yang kedua, maksud Isra Mikraj akidah ialah hidup kita kena terikat dengan Allah. Terikat ni namanya akidah. Kalau akad nikah namanya akad. Tapi kalau akidah, ikat yang tak boleh putus. Itu nama akidah. Antara kita terikat macam ni, terikat akidah kita. Sebab akidah, dia akan bernama akidah kalau ada plus ibadat. Akidah, dia mesti sempurna. Sempurna tu mesti ada ibadat. Contoh-contoh ya, kita sebut La ilaha illallah, itu dia panggil tauhidur risalah, mentauhidkan Allah. Bila Muhammadur Rasulullah dipanggil, sorry, yang pertama dipanggil tauhidus syahadah,
tauhidkan Allah. Yang kedua, Muhammadur Rasulullah, maknanya tauhidul amal. Jadi orang yang mengingati Islam Mikraj, orang berakidah, dia mesti sembah Allah, dia mesti ikut Muhammad. Itu dipanggil konsep beribadat kepada, terikat dengan Allah. Jadi kita terikat, maknanya kita bekerja, kerja, kerja, Allah nak pergi mana pun tak apa, tapi datang waktu zuhur, Allahu Akbar, Allahu Akbar, aku terikat. Itu akidah. Anda kerjalah, simpan duit berapa juta, berapa bilion, dalam negara ke luar negara, simpanlah. Mesti halal, satu. Yang kedua, mesti bayar zakat. Macam mana pun, itu kita terikat. Kita hidup bebas macam mana pun, isma syi'tum, kata Nabi, hiduplah kamu nak ikut, fa innaka tamut, kamu akan mati satu hari nanti. Kita akan terikat, kita akan terikat dengan hari akhirat. Jadi itu maknanya subhanallazi, maha suci Allah, dan Allah mencipta terbaik. Itu akidah. Jadi muslimin yang rahmati Allah sekalian, jadi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akidah yang kuat, maka Nabi Muhammad apa nama itu hanya bergantung kepada Allah, dakwah Nabi berserah kepada Allah di sebalik Isra dan Mi'raj. Okey, yang kedua, subhanallazi asra, maha suci Allah yang menjalankan hamba-Nya. Jadi rupa-rupanya Nabi bergerak sebenarnya ialah dengan kuasa Allah. Matinya Abu Bakar, matinya isteri Nabi, kehendak Allah. Matinya yang namanya apa nama itu Abu Talib, sebab kehendak Allah. Tuan-tuan, semasa matinya Abu Talib dengan Khadijah, tahun tu dipanggil tahun apa? Tahun apa? Dipanggil tahun duka cita. Tahun duka cita, tahun sedih. Pernah orang tanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bilakah masa Nabi Muhammad paling sedih? Adakah kerana kematian Khadijah? Rupanya Nabi tak sedih. Orang tanya, ya Rasulullah, kamu sedih tak? Tengok kematian Hamzah. Hamzah bin Abu Talib mati, dadanya dibelah dan ni telinga dipotong, hidung dipotong. Sahabat-sahabat perang Uhud tu ada kena potong tu, dia diikat di mana, di pelepah tamar, diikat. Nabi sampai sebut, Nabi kata, kalau ikut akulah, aku nak biarkan mayat ni, biar burung makan Hamzah, kemudian daging-dagingnya jadi darah daging burung. Di akhirat nanti dunia padang mahsyar tengok macam mana Nabi, macam mana Hamzah dibangkitkan daripada perut-perut burung keluar sebab berbangga dengan kematian. Nabi sedih sangat. Dan rupanya yang Nabi sedih bukan kematian Khadijah, bukan kematian Hamzah, tapi Nabi sedih apabila orang tak terima Islam. Yang mati Abu Talib dan mati Khadijah, yang sedih dipanggil tahun sedih, sebenarnya sedih bukan kematian, sedih sebab Islam masa tu sudah tidak ada pembela, macam tak ada orang bela dah. Orang dah mula berani tanam sahabat. Ada sahabat kena tanam, kemudian tinggal kepala je, dia mai cangkul kepala tu, mati. Ada sahabat bila mati Abu Talib, Khadijah, kena ikat kaki, tangan, tali-tali ni, main tarik tali sampai tercabut tangan. Yang itu, jadi yang sedih tu Islam macam tak ada pembela. Dan sebab itu Allah bukan calang-calang, Allah naik bawa, naik ke atas, jumpa, menghadap Allah, tengok sendiri neraka, tengok sendiri syurga yang dijanji-janjikan itu. Jadi nak ceritanya, Nabi Muhammad dah percaya Allah, dah yakin Allah, tapi Allah nak bawa tengok life Allah subhanahu, bukan dengan Allah, tengok alam yang satu lagi tu, yang dijanjikan tu, rupanya ada betul. Jadi tengok dengan dua kali tengok. Kan orang kita kan akidah kan ada dua, dalam bahasa disebut apa, dia kata Allah, lama tak sebut, lupa. Tapi tak apa, so nak ceritahu kepada kita je bahawa Nabi Muhammad punya Isra' Mi'raj tu nak ajak tengok sendiri live. Dan Sayyidina Ali pernah sebut, yang ni saya tak tahu macam mana lah, Nabi Muhammad punya akidah. Sayyidina Ali kata, dia kata, kalau kami diberi tengok syurga tu, dia kata iman kami hampir sempurna dah. Kalau tak, kalau tengok syurga dengan tak tengok pun, sebab Nabi Muhammad punya cerita tu, dia nampak benda-benda gaib.
Sebab tu Ibnu Abbas kata, Ibnu Abbas, ketika Nabi mentafsirkan ayat-ayat langit, ayat langit, kami tak tengok langit. Nabi cerita langit tu macam kami nampak langit tu. Subhanallah. Kan ada seorang sahabat yang tanya, ya Rasulullah, kenapa Al-Quran dibaca berbagai-bagai, wadduha, wadduhi, yang dipanggil qiraat sab'ah tu. Nabi pegang dia, Nabi tepuk dada, tepuk dada, tepuk dada je. Masa Nabi tepuk dada tu, aku terbuka kasyaf, nampak macam nampak Allah Ta'ala. Punyalah, itulah kita tak sempat bersama dengan Rasulullah. Cuma itulah, jadi Nabi Muhammad SAW, Allah Isra Mi'raj tu, Asra tu, Asra naik ke langit tu, tengok, nampak, dan sahabat-sahabat Nabi juga diberi kesempatan bersama dengan Rasulullah tu, hidup dengan nampak benda-benda gaib tu. Macam Amr bin Jamuh, seorang sahabat Nabi masa perang Uhud. Tengok perang Uhud, dia tengah perang, dia makan buah kurma. Masa duduk makan buah kurma, dia kata, ini syumtu ra'ihatul jannah, aku tercium bau syurga, bau syurga. Dia lepas, kalau aku makan buah kurma ni, aku akan lambat masuk syurga. Lepas, mati tu, mati syahid. Jadi Nabi Muhammad, Allah bagi kasyaf, bukan kasyaf, nampak mujizat, jumpa, tengok syurga, neraka, dan untuk menambah keyakinan bergantung dengan Allah Ta'ala. Jadi kita hari ini kena yakin betul-betul Allah janji, Nabi janji, Quran janji. Yang ketiga, subhanallazi asra bi'abdihi, Maha suci Allah yang menjalankan hamba. So Nabi tak pergi sendiri Isra Mi'raj, semuanya Allah. Langit bergerak, bulan, hujan turun, dia tak berlaku sendiri, ada kuasa Allah. Jadi akidahnya apa dia? Satu, tambah satu lagi, kita nak tengok Allah. Ada kan kita dengar ustaz hadis Nabi kata, anta'budallaha ka'annaka tarah, kamu sembah Allah macam kamu nampak Allah. Nampak Allah tak? Kita tak perasan. Kalau fa illam takun tara, kalau kamu tak nampak, kamu kena ingat Allah tengok kamu. Jadi bila tengok alam, kena perasan macam ni. Tengok alam tu ialah, itu dipanggil tauhid rububiyah. Tauhid rububiyah ialah perbuatan Allah. Bila hujan turun, anda sebut, ini perbuatan Allah. Tengok awan, perbuatan Allah. Tengok orang sakit, kena kanser, perbuatan Allah. Itu perbuatan Allah. Bisnes jadi, perbuatan Allah. Bisnes tak jadi, perbuatan Allah. Suami kahwin seorang lagi, itu juga perbuatan Allah juga. Sorry, keluar tajuk. Jadi balik cerita, jadi kita nak bergantung kepada Allah tu, Isra Mi'raj ialah waktu untuk semak balik. Kita banyak bergantung kepada duit, faktor otak, cerdik. Contohnya, bisnes menjadi sebab awak cerdik. Faktor ekonomi, faktor politik, betul. Tapi jarang kita ambil berat faktor Allah. Kita minta maaf. Kita kalau tengok duit banyak, tenang tak? Tenang. Jarang orang tenang sebab ada Allah. Kita duduk seorang rasa anak tak ada, cucu tak ada, dah kosong, saya seorang-seorang. Jarang kita rasa. Bila ada teman, saya seronok, ada teman, gembira. Jarang orang seronok bila bersama Allah. Kita dapat nikmat, seronok sebab Allah bagi. Bila kita mari susah, kenapa tak seronok sangat? Sedangkan yang susah pun Allah cipta juga. Sebab faktor Allah tak bersama dengan kita. Jadi Isra Mi'raj mengajak Nabi Muhammad, kan Nabi pergi Taif. Balik Taif kan, doa Nabi baca, Allahumma inni ashku ilaika dha'fa quwwati wa qillati hilati wa hawani 'alan nas. Dia kata, ya Allah, aku nak mengadu pada siapa lagi, ya Allah, hanya kepada kamu. Orang marah aku tak apa, jangan kamu marah, kamu saja. Jadi kita umur tua-tua ni, kita kena faktor Allah. Walaupun cucu tak ada, anak tak ada, ingat faktor utama, faktor Allah. Sebagaimana Nabi Muhammad berserah dalam peristiwa Isra Mi'raj, faktor Allah. Subhanallazi asra bi'abdi. Okey, yang ketiga, cerita Isra Mi'raj ni Allah sebut perkataan Maha suci Allah yang menjalankan hamba-Nya. Rupanya Isra Mi'raj ni, malam tu Allah bagi nama kepada Nabi Muhammad, satu nama, subhanallazi asra bi'abdihi, Maha suci Allah. Allah tak sebut kebesaran Nabi Muhammad malam tu.
Allah tak sebut macam ni. Subhanallazi asra bi rasulih. Maha suci Allah menjalankan rasulnya. Tak sebut rasul. Subhanallazi asra bi nabiyyi. Tak sebut nabinya, tapi Allah sebut subhanallazi asra apa dia? Bi abdihi. Jadi kita pun nabi, tujuan Allah cipta Nabi Muhammad jadi hamba. Tuan-tuan, ingat ada ayat ni. Wa ma khalaqtul jinna wal ins illa liya'budun. Aku tak jadikan jin dan manusia melainkan hamba Allah. Ingat ada ayat ni. Iyyaka na'bud. Iyyaka na'bud wa iyyaka nasta'in. Untuk makluman kita semua, Al-Quran yang begini hebat, surah yang paling hebat Al-Fatihah, ayat paling hebat ayat kursi, surah paling hebat Al-Fatihah. Al-Fatihah, kemuncak Al-Fatihah ialah ayat ini. Ayat iyyaka na'budu, akan dikau aku sembah, akan dikau aku minta tolong. Jadi Isra Mi'raj mengiktiraf Muhammad sallallahu alaihi wasallam punya tahap kehambaan. Jadi ringkas sambut Isra Mi'raj tanya kita, awak, kita dah sampai status belum hamba Allah? Saya rasa tuan-tuan kita semua ada cita-cita. Saya nak jadi, walaupun dah pencen, azan dulu. Masya-Allah. Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Muslimin yang rahmati Allah sekalian, saya ulang balik. Mula-mula kita punya ceramah ni Isra Mi'raj ialah cinta, kalau sayang Nabi Muhammad. Poin yang pertama tadi, sayang Nabi Muhammad, kena belajar salah satunya mukjizat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang kedua saya sebut tadi, Isra Mi'raj ialah nak beritahu kepada kita dan Rasulullah ketergantungan dalam dan kelangsungan dakwah hanya bergantung kepada Allah Taala. Yang ketiga lagi, Rasulullah naik ke langit, jumpa, kata ulama tafsir, dia kata satu hadiah di atas kejituan akidah Nabi Muhammad, percaya kepada perkara ghaib. Sahabat-sahabat Nabi percaya pada ghaib, Nabi percaya pada ghaib yang tak nampak Allah Ta'ala. Hadiahnya lepas kematian Khadijah, hadiahnya live tengok syurga, tengok neraka. Dan Nabi tengok juga dalam perjalanan tu, masa Isra Mi'raj tu, dia naik Burak dan Nabi pun nak berhenti satu tempat. Nabi tanya, "Ma hadzal makan?" Apa tempat ni? Jibril jawab, dia kata, "Hadhi Tibah." Tibah ni ialah Madinah yang Nabi akan pergi, tapi Nabi dah nampak dulu. Jadi itu poin dia. Kemudian Isra Mi'raj kita sebut tadi ialah noktah poin nak pengisytiharan Allah cipta Nabi Muhammad. Memang sudah sampai tahap tujuan Allah cipta. Kan Allah cipta kita, tidak aku jadikan jin dan manusia melainkan untuk jadi hamba Allah. Jadi kita bila sambut Isra Mi'raj, di samping kita cari cita-cita duniawi, ada tak cita-cita sebelum aku jumpa Allah, aku nak dapat title hamba Allah? Kita kan ada banyak hamba-hamba, hamba duit. Nah, kalau hamba duit, hidup dengan duit je, mata je RM je nampak, sikit-sikit duit, sikit-sikit duit. Hamba duit. Kalau hamba apa lagi? Hamba apa lagi? Hamba kursi. Kira nak cari kursi je. Tahu kursi, kedudukan itu. Masa pilihan raya, baca ayat kursi. Bila menang, ambil kursi, tinggal ayat. Itu hamba kursi lah tu, contohlah tu. Hamba, minta maaf, kita akan diuji oleh Allah ikut yang apa anda, kemampuan anda. Minta maaf, kalau kita sayang harta, kita diuji dengan harta. Ustaz-ustaz yang ada ilmu ni, ceramah, ustaz yang ada ilmu, ceramah-ceramah,
ilmu yang kita duk ajak, ilmu kita kadang-kadang jadi fitnah pada kita. Kita ajar orang, kita suruh orang, kita lupa nak suruh diri kita. Fitnah. Kita buat contohnya, Nabi Ibrahim sayang sangat nak anak. Nabi Ibrahim nak anak, nak anak. Allah uji dia. Akhir sekali ujilah, uji isteri dia, kahwin lagi. Dapat anak, uji dia. Apa ujian dia? Pisah, pisah. Sayang anak, pisah. Berpisahlah Nabi Ibrahim sebab sayang sangat. Allah nak minta awak, kamu sayang aku ke sayang yang kamu sayang tu? Allah uji. Dalam dapat anak, berpisah. Dalam jumpa anak, kalau sayang anak, sembelih anak. Dia minta sembelih sebab sayang anak. Akhir sekali berjaya Nabi Ibrahim, rupanya sayang Allah daripada sayang anak, namanya hamba Allah. Nabi Yaakob sayang sangat. Nabi Yaakob kan anak cucu kepada Nabi Ibrahim. Yaakob sayang sangat Yusuf. Yusuf sayang sangat. Allah pisahkan sampai 30 tahun berpisah. Nabi Yaakob sayang anak luar biasa. Zulaikha pun sayang Yusuf luar biasa. Allah uji Yaakob. Dan lupanya bila Yaakob tersilap, aku sayang anak, aku lebih. Bukan tak sayang Allah, tapi lupa diuji. Akhir sekali bila berjaya, dia rupanya bukan hamba Yusuf tapi hamba Allah. Jadi kita, kita sayang harta ataupun sayang Allah, kita sayang hidup ataupun sayang Allah. Jadi subhanallazi asra bi abdihi, nak beritahu peristiharan Nabi Muhammad sebagai Rasul, dan nak tanya diri kita, kita dah jadi hamba Allah ke belum? Kita okay, sebab itulah kalau nak cari ciri hamba Allah, anda pergi ke Mekah. Bila pergi Mekah, jadi tetamu Allah, terutama sekali haji. Masa itu pergi Mekah, jangan bawa kebesaran, keagungan, kelebihan. Sebab saya hamba Allah. Kena langgar, aku hamba Allah. Sebab banyak cerita. So nak beritahunya, kita jadi hamba Allah ataupun hamba-hamba lain. Jadi ikhwan al-muslimin, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah duduk dalam majlis macam ni pakai serban. Saya tak pakai serban. Nabi pakai serban. Serban daripada Yaman, pakai serban. Duduk pakai serban. Ada orang sahabat yang tak tahu mana, mari Nabi pakai serban, dia tarik. Kalau bahasa kita, mai bagi serban kat aku. Dia tarik serban Nabi duduk pakai sampai Nabi terkalih macam tu. Tapi Nabi, aku hamba Allah. Nabi dengan isteri, isteri Nabi itu pernah marah kat Nabi, bukan marah, tolak Nabi. So bila tolak Nabi, Nabi kata, aku hamba Allah. Nabi hamba. Bila orang nak puji Nabi, Nabi sampai orang nak bangun sebab sambut Nabi, Nabi gostan, keluar balik, tak nak orang sambut dia sebab aku hamba Allah. Nabi sujud atas tanah yang ada pasir. Kenapa? Nak rasa jiwa hamba. Jadi sebab tu kalau pergi Mekah, buang nama, buang pakaian kebesaran, sebab apa? Aku ini hamba. Jadi subhanallazi asra bi abdi, nak ciri hamba yang paling special ialah masa sujud. Sebab itulah Nabi kata banyakkan sujud. Sebab itulah datangnya solat. Sebab solat merupakan ciri utama nak menggambarkan jiwa hamba datang dengan solat. Okey, lagi poin dia, subhanallazi asra bi abdihi lailan, jiwa hamba ni bermula dengan subhana. Orang yang mengagungkan Allah itu jiwa hamba, subhanallazi. Kemudian orang yang bergantung harap dengan Allah, itulah bi abdihi. Kemudian bi abdi as, orang yang melihat segala yang berlaku kuasa Allah, maka itu ciri hamba. Dan ciri hamba seterusnya dia bersambung-sambung, ayat bersambung dengan ayat, makna berganding dengan makna. Bi abdi lailan, jadi ciri hamba Allah ialah menghidupkan malam. Jadi kita nak sambut Ramadan, maka praktikalnya datang di hujung Rejab untuk menghidupkan malam-malam. Dan malam yang paling special bila kita bangun. Sebab itulah hamba Allah ni ialah hamba apabila dia dapat apa, buat ikhlas bersih untuk Allah Ta'ala. Waktu yang paling special, tak ada gangguan riak, waktu malam. Kita bangun malam seorang-seorang. Dan malah waktu malam ni dipanggil malam ialah bagi da'bun lis-salihin. Tanda orang tu soleh ialah orang bangun malam. Bila Allah sebut ya ayuhal muzammil, hai orang berselimut,
Qumil lail, bangun malam. Ibnu Katsir kata, hai orang berselimut, bangun malam maknanya qumil laila illa, bangun malam walaupun sedikit. Bangun qumil lail itu maknanya ya ayuh, wahai orang berselimut, kita kena buka selimut. Bila kita tidur, orang tidur dia nak bergerak tak boleh kalau dalam selimut. Dalam selimut ni nak berjalan tak boleh. Dalam selimut nak berlari tak boleh. Jadi maksud orang berselimut ni, kita kalau nak berjalan melangkah lebih laju, tolong buka selimut. Jadi minta maaf, antara disebut oleh ulama selimut yang paling takut, selimut kejahilan. Selimut kejahilan, jahil, ilmu tak ada, buat bukan berasas ilmu. Selimut kejahilan, selimut minta maaf perpecahan, selimut dengki. Selimut ini yang kita kena buang malam tu. Dia boleh, boleh bila anda bersama dengan Allah saja, orang tak ada, kita pun tak perlu mengharapkan pujian orang. Saya masih semayang bulan Ramadan berjemaah, bagus, boleh juga semayang tahajud, tapi anda kena cari waktu yang namanya waktu, dia panggil apa? Dia panggil waktu khalwat. Ayat khalwat tu cantik. Khalwat ni lah berdua-duaan dengan Allah. Dan khalwat ada tiga. Khalwat ulama kata ada tiga. Yang pertama, anda kena bagi masa, kalau Ramadan tu totally masa untuk Allah, mesti ada. Tinggalkan dunia anda. Itu bukan semua orang boleh buat macam tu. Kita yang pencing-pencing boleh. Kalau tak boleh, dia panggil khalwat bersama dengan Allah yang juz'un, sebahagian daripadanya sahaja. Contohnya anda ambil masa malam, itu sebahagian. 10 akhir Ramadan pergi itikaf di masjid, Masjid Haram, contoh. Ada satu lagi kalau anda sibuk sangat, ada satu lagi dia panggil khalwatun jalwatun. Khalwat jalwah ialah sibuk sangat tak boleh bagi masa, anda pilih kawan-kawan yang dekat dengan Allah, yang cintanya anda kenal dia dengan Allah, anda bersama dengan dia pun dipanggil khalwat juga. Jadi Isra Mi'raj bukan nak baca cerita, tapi nak tanya aina nahnu min qisah, di mana kita, di mana cerita. Sebab itulah bila Nabi waktu malam Isra Mi'raj, dia tak berlaku siang. Patutnya Isra Mi'raj waktu siang. Waktu siang kan nampak, nampak KL Tower, KLCC nampak, nampak. Tapi siang kan gelap. Tapi walaupun gelap, tapi yang nak tengok malam tu bukan tengok alam, tapi nak tengok hati. Sebab tu Nabi Muhammad, dia Isra Mi'raj ni, dia panggil muntalak. Balik Isra Mi'raj dia akan berani luar biasa, sebab dah berjumpa yang Maha Kuasa. Jadi kita bila dah bangun malam, keyakinan kita dengan rezeki, keyakinan kita dengan janji Allah, wow. Jadi sebab itulah saya tahu Masjid Taqwa dan tuan-tuan yang ahli taqwa ni memang kuat solat. Tapi tolong tambah ilmu lagi. Dan dia dekat dengan Allah ni dipanggil, kita kena dekat dengan Allah. Ada satu lagi nama taqarrub. Kita dah dekat lah. Dekat kita dengan Allah ni disebut dalam Quran, aqrab min hablil warid, lebih dekat daripada urat leher. Dekat dengan Allah. Tapi yang nak dekat lagi, kita punya hati kena dengan ibadat tertentu, berserah berharap dengan Allah supaya makin dekat. Bila makin dekat tu kita terasa, kita tengok apa yang Allah suruh tengok saja. Kita dengar yang Allah suruh dengar saja. Yang payahnya, kita nak cakap apa yang Allah suruh cakap saja. Itu payah. Itu maknanya dekat. Okey. Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil haram. Jadi peristiwa Isra Mi'raj sebenarnya peristiwa yang nak bagi tahu tentang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ialah nabi yang teragung dan nabi yang paling mulia, sebab malam tu dipertemukan dengan semua nabi-nabi dan Nabi Muhammad menjadi imam. Okay. Jadi imam kepada seluruh nabi-nabi. Dan dalam Isra Mi'raj itulah Nabi Muhammad bertemu dengan Nabi Ibrahim. Nabi beri salam, assalamualaikum, assalamualaikum kepada nabi-nabi.
sampai jumpa Nabi Ibrahim, assalamualaikum. Nabi Ibrahim bagi salam. Nabi Ibrahim kata, iqra ummataka salam. Nabi Ibrahim kata, kirim salam aku kepada umat kamu. Nabi Ibrahim kirim salam kat kita, tuan-tuan. Assalamualaikum. Jawab semua, waalaikumsalam. Saya minta maaf, bila pergi Mekah ada orang tanya satu soalan, apa hukum kirim salam kepada Rasulullah bila nak pergi Mekah? Kita kan, kalau ada orang nak pergi Mekah, kita akan sebut kirim salam kat Nabi, kirim salam kat Nabi Muhammad. Ada tak ada? Kata ulama, katanya kirim salam kepada Rasulullah, sebenarnya Rasulullah sudah meninggal, tak ada. Tak ada sahabat yang kirim salam kepada Rasulullah. Cuma ada satu cerita, orang kirim salam kepada Rasulullah melalui Umar Abdul Aziz. Dia nak pergi Madinah, kirim salam ke Rasulullah. Cuma cerita tu cerita bukan hadis dan dia dhaif. Ulama kata kirim salam untuk Rasulullah tidak ada. Kenapa tak ada kirim salam? Sebab Nabi Muhammad dah meninggal. Kenapa tak ada? Sebab kita tidak perlu orang untuk kirim-kirim salam kepada Rasulullah. Sebab Rasulullah, Allah sudah ajar cara nak bagi salam kepada Rasulullah direct. Kan kita sebut hari Jumaat kan, apa ayat Quran, inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala nabi. Allah, malaikat selawat ke Nabi. Allah sebut, ya ayuhallazina amanu sallu alaihi, selawatlah kamu kepada Muhammad, wasallimu, sallu alaihi wasallimu taslima. Selawat dan salam. Rupanya untuk Nabi ni ada dua, selawat satu, salam satu. Jadi kita selama ni kalau baca Allahumma salli ala Muhammad, rupanya kita baru selawat, belum salam. Jadi nak sempurna, kena Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali wa bali wa salim. Atau Allahumma salli wa sallim, selawat dan salam. Jadi kalau anda baca selawat salam, salam terus sampai ke Rasulullah, tak perlu melalui orang lain. Tapi kalau orang kirim salam juga, pergi kat Madinah, sampai kat sana anda sebutlah doa, masa doa tu kat Madinah, ya Allah, sahabatku ni, okay, bukan kirim salam, kita doakan semoga sahabat-sahabatku ni yang mengirim-kirim salam tu, walaupun tak ada, biar dia boleh datang Mekah juga, biar dia boleh datang menziarahi kamu ya Rasul. Doa macam tu. Okey, jadi muslimin yang dirahmati Allah sekalian, dan kemuncak Isra' dan Mi'raj, apalagi ialah solat. Itulah semua ustaz macam tu, cerita di hujung baru cerita bab kemuncak, dan nak habis ceramah dah, habis kan, dah ceramah nak habis, baru cerita bab solat. Jadi tak apa, cuma bila cerita bab solat ni, saya banyak kali sebut, saya minta maaf saja, kita solat ni bilakah kali terakhir kita punya semayang khusyuk? Bila kali terakhir kita punya khusyuk semayang? Bila yang kita ingatlah semayang kita khusyuk bila? Jadi bila kita ingat solat, kita ingat mi'raj. Sebab Isra' ni ialah perjalanan bumi ke bumi, rihlatun ardiyah. Mi'raj daripada bumi naik ke langit, itu mi'raj. Dan Nabi sebut satu hadis, as-salatu mi'rajul mu'min, sembahyang ialah mi'raj. Jadi bila kita nak pergi masjid, kena sebut. Kalau Yusri tanya, abang nak pergi mana? Abang nak pergi mi'raj. Boleh sebut ayat tu, sebab Nabi sebut as-salatu mi'raj, sembahyang ke langit, solat mi'raj orang mukmin. Jadi sekejap lagi kita akan mi'raj, sekejap lagi. Tahu mi'raj? Naik ke langit. Cuma kita ni naik ke langit, naik sekejap je, tak ke langit, dia kena ke langit, naik sana sini, ujung baru turun sebalik, tak sampai atas. Jadi satu perkara kena usaha ialah macam mana nak khusyuk sembahyang. Khusyuk hukum dia tak wajib, khusyuk tak wajib, tetapi khusyuk ialah inti kepada solat. Dalam Quran surah Thaha, Allah sebut aqimis salata li dhikri, dirikanlah sembahyang untuk ingat aku. Tak apa, ulama kata khusyuk ada tiga. Yang pertama dia kata
bacalah, cari ustaz, buat program, cari khusyuk. Nabi kata apa? Ulama kata khusyuk ada tiga. Apa dia? Khusyuk qablas salah, khusyuk sebelum salat. Sebab tu Nabi Muhammad sebelum naik ke langit, sebelum naik ke langit tu Nabi Muhammad duduk menyandar, katanya dekat Hijr Ismail, ada kata di rumah Ummu Hani. Ummu Hani tu ibu Sayyidina Ali. Nabi duduk menyandar, datang Jibril belah dada dulu, operate, basuh hati, basuh jantung sebelum nak menghadap Allah. Jadi solat khusyuk ni dia ada khusyuk sebelum solat. Khusyuk sebelum solat kena ada persiapan sebelum solat. Saya nak menghadap Allah, sebab tu ambil wudu, dengar azan, sembahyang sunat, istighfar dulu, dosa jatuh, dengan jangan cakap lara, jangan dengar muzik-muzik sebelum solat. Jadi khusyuk sebelum solat. Yang keduanya khusyuk inda salah, khusyuk ketika solat. Tahu apa yang ayat kita baca, apa maknanya, apa tujuan solat. Rasa sedang menghadap Allah. Setiap ayat tu kenapa angkat takbir, kenapa rukuk, apa ada, apa khusyuk ketika berdiri, apa khusyuk ketika rukuk, apa khusyuk ketika sujud, apa khusyuk ketika baca alhamdulillah, apa khusyuk ketika tasbih subhan, apa khusyuk ketika baca rabbighfirli, apa khusyuk ketika sujud. Kena belajar sikit. Dan lagi sekali, khusyuk yang paling hebat ialah khusyuk ba'da salah, ialah perangai selepas solat, perangai orang-orang solat, perangai selepas sembahyang. Kan selepas sembahyang kita baca astagfirullahalazim, dosa dah jatuh. Selepas sembahyang assalamualaikum, kenapa kita baca istighfar astagfirullahalazim? Kenapa baca istighfar? Istighfar kan berdosa. Ulama kata assalamualaikum, kenapa istighfar? Nabi baca istighfar 3 kali, astagfirullah astagfirullah astagfirullah, 3 kali. Dia istighfar ada tiga tau. Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Yang kedua, astaghfirullahaladzim wa atubu ilaih. Astaghfirullah, sorry, astaghfirullah wa atubu ilaih. Astaghfirullah wa atubu. Yang ketiga, astaghfirullahaladzim alladhi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Tiga. Jadi kenapa istighfar lepas sembahyang? Kenapa minta ampun? Ulama kata minta ampun lepas sembahyang sebab bimbang-bimbang dalam sembahyang tadi ada adab aku dengan Allah, ada yang tak kena. Aku minta ampun tujuan solat untuk ingat Allah, aku duk ingat klien tadi, itu istighfar. Istighfar bimbang kalau sembahyang kita tak terima, sebab tu kita minta ampun lepas sembahyang. Jadi lepas sembahyang kita janji kan, janji aku nak puji Allah saja, alhamdulillah. Lepas sembahyang puji Allah dah. Aku janji nak sembah Allah saja. Lepas sembahyang sembah. Aku janji iyyaka na'budu, aku nak wanasta'in, nak minta tolong dengan Allah. Lepas sembahyang kita minta tolong dengan siapa? Kita janji dah ghairil maghdubi alaihim. Tuan-tuan, ayat Fatihah kan, ghairil maghdubi alaihim tu pertama orang Yahudi. Tapi Allah tak sebut Yahudi kat situ. Allah sebut al-maghdub saja. Waladzalim ialah orang Kristian. Tapi Allah tak sebut Kristian, sebab Yahudi memang Yahudi, Kristian Kristian. Walaupun Allah tak sebut nama, kata ulama tafsir, ada orang bukan Yahudi tapi perangai macam Yahudi, ada orang bukan Kristian perangai macam Kristian. Saya untuk makluman, saya ni ada belajar, saya ada belajar ilmu jin. Dulu pernah belajar dengan Harun Din ilmu jin. Saya pernah kat Mekah, saya pernah duduk kat Kaabah minta, ya Allah biarlah aku dapat ilmu belajar jin. Saya jumpa orang Morocco, dia ajar saya cara nak kesan ada jin kat badan ke tidak. Dan saya punya ilmu jin ni agak tinggi sikit, sehingga saya boleh dengar suara hati orang. Tadi saya dengar ada orang sebut, dia kata apa? Ustaz, berhentilah ustaz, dah pukul berapa dah ustaz? Tadi janji pukul 9, jadi saya berhenti kat sini. Minta maaf guru. Jadi fokus beberapa poin yang saya sebut tadi tu. Last kali sebelum kita jumpa Allah, biarlah kita sembahyang khusyuk. Dan Isra' Mi'raj sambung lagi dengan ustaz-ustaz lain, banyak lagi dalam YouTube ceramah yang special, tengok dalam bahasa Inggeris, dalam bahasa Arab, ulama yang muktabar, kita akan dapat manfaat daripada peristiwa. Minta maaf kekurangan daripada saya, semoga Allah dapat sesuatu daripada pertemuan ini. Kita bertemu kerana Allah, berpisah kerana Allah. Sekian, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Subhanakallahumma bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wal 'asri innal insana lafii khusr, illa alladziina aamanu wa 'amilus-salihaati wa tawaasaw bil haqqi wa tawaasaw bis-sabr.